Korang mesti biasa dengar bunyi ni kan? Memang ramai gila orang pakai sound ni untuk konten diorang. Tapi, korang tahu tak macam mana nak download? Mari sini saya share dekat korang website nak download semua ni secara free. Ok, first kali, korang buka je myinstant.com. Dan bila buka je, korang akan nampak banyak sound effect yang orang selalu pakai. Dan yang bestnya, korang boleh play terus tanpa perlu download. Macam ni. Korang pun boleh search sound yang korang nak. Contohnya macam ni. Lepas korang jumpa je sound yang korang berkenan, terus tekan butang download kat bawah tu. File dia akan auto download dalam format MP3. Senang gila kan? Korang dah boleh pakai sound ni untuk konten korang. So nak lagi konten-konten macam ni, jom follow kita orang.